Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi daripada FR atau Servis, dan hari ini saya nak kongsikan dengan korang apa itu 32 bit dan juga 64 bit. Okey. So kalau ikutkan 32 bit dengan 64 bit ni, korang boleh tengok dekat prosesor korang, prosesor laptop ataupun komputer korang. Okey, kebiasaannya kalau yang latest dia memang tak ada masalah, dia akan support 64 bit. Even Intel Atom pun ada juga yang latest, dia boleh support 64 bit. So kalau korang boleh install 64 bit, memang tak ada masalah langsung lah. Okay, 32 bit kebiasaannya ada masalah. Kalau kadang-kadang kalau korang salah install something, dia akan jadi crash, dia akan jadi problem. Okay, so kalau dekat FR memang kita akan panggil 32 bit memang sebagai masalah lah. Okay, so kalau ikutkan 32 bit dan 64 bit ni, dia ada program dia tersendiri. Okay, so untuk 32 bit dia asing dengan 64 bit. Okay, so kalau ikutkan, kalau korang tahu apa perbezaan dia, salah satu dia bila korang buka dekat local DC korang ataupun dekat mana korang ada Windows korang, okay, kat mana partition yang korang install Windows, korang boleh tengok dekat situ dia ada program files dalam kurungan x86. Okay, so kalau korang nampak x86 dengan program files biasa, yang tu kebiasaannya dia dah pakai 64 bit. Okay, so kalau korang nampak hanya ada satu sahaja program files, maknanya korang dah pakai 32 bit. Okay, so kalau ikutkan 32 bit dengan 64 bit ni, apa beza dia lagi? Okay, dia berapa banyak data yang dia boleh handle. Okay, untuk 32 bit dia boleh handle 4 bilion data. Okay, so kalau 64 bit pula dia boleh handle 16 quintillion data. Okay, so maknanya lagi besar. Dan kalau ikutkan, kalau korang pakai 4 GB RAM dekat 32 bit, dia tak akan pakai semua 4 GB tu. Okay, ada kemungkinan dia pakai semua. Tapi kalau korang install lebih daripada tu, dia takkan support dah. Okay, so dia akan stop dekat 4GB. Okay, kalau manakala 64 bit pula, dia boleh lebih daripada tu. Dia memang boleh pergi sehingga lebih daripada 128GB. Okay, so kalau korang nak buat design, memang disarankan untuk pakai 64 bit. Kalau korang pakai 32 bit, saya pun tak tahu macam mana korang nak buat kerja kan, susah. Okay, so sampai sini saja video untuk hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi, signing out.